Amalan berhijab di kalangan wanita Islam di alam Melayu. Syekh Haji Ahmad Al-Musiyah, ulama wanita yang terkenal di Tanah Minang. Kebanyakan adegan atau suasana yang digambarkan dalam filem-filem epik wanita Melayu ialah kaum wanita di alam Melayu rata-rata berkemban dan tidak menutup aurat. Gambaran ini sangat menyimpang dan tidak terjejak pada fakta yang benar.